Menteri Industri Utama Theresa Koch membidas tindakan Kesatuan Eropah EU yang menggunakan pelbagai platform antarabangsa untuk mendapatkan resolusi bagi mengharamkan minyak sawit. Beliau berkata tindakan EU yang cuba mengaitkan penanaman sawit dengan penebangan hutan yang boleh memberi kesan kepada perubahan iklim adalah tidak wajar dan tidak berasas. EU also bringing in other agricultural product in the whole value chain and link it to climate change and also deforestation. Palm oil is one of the agricultural products. So the other commodity products, you know, if everything you go to link it to, every crops that we plant, you link it to this deforestation, there is no end to it. How are we going to survive? Beliau bagaimanapun bersyukur kerana Malaysia bersama beberapa buah negara berjaya mengalahkan agenda EU untuk mendapatkan satu resolusi di Persidangan Alam Sekitar Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu keempat UNEA di Nairobi, Kenya pada 13 Mac lalu. Sekiranya EU berjaya mendapatkan resolusi di peringkat UNEA, ia memberi tanggapan bahawa Akta Perwakilan EU mendapat pengesahan dan sokongan kuat daripada dunia.